soalan daripada Dr. Boyma. Dia datang tak? Kita tak pasti. Dia tak datang? Datang ke info abang. Datang kita akan info. Biar senang kan? Sebab kita memang nak datang juga. Ini bukan nak kacau sosial media ni. Bukan sebab kita nak datang ke pasal dia teruskan tentang dia punya program. Sedangkan yang lepas-lepas pun dia tak selesaikan lagi. Kita orang-orang kampung yang tak baca FB, tak baca suara khabar, yang tak baca TV, tak tahu tentang program penipuan yang dilakukan. Sebab kita dia beri maklum oleh dia punya kontraktor lama dan arkitek dia dan designer dia beritahu kos rumah saja hampir RM110,000. Kalau nak jual pun RM150,000 atas above. Tapi macam mana dia boleh jual dengan harga RM50,000? Okey, untuk makluman sama ada kita tak boleh nak confirmkan. Jadi hari ini buat PC bukan anak apa? Ini berkenaan pencerahan kepada klien-klien kami saja. Klien-klien. Puan ni sebagai apa? Saya accountant syarikat. Accountant syarikat lah. Okey. Accountant syarikat. Okey. Jadi setakat yang puan tengok kiraan tu boleh lah RM50,000 tu boleh buat rumah yang sibuk kaki sini. Saya tak ada ulas apa-apa di sini. Saya adalah di bawah syarikat, atas rahsia syarikat. Apa-apa boleh berhubung dengan saya kemudian. Tak boleh jawab kat sini. Jadi PC yang ini kita tak boleh masuk. Kita ni mewakili 400 lebih klien yang ditipu. Minta maaf cik, ini hanya untuk klien-klien kami, pembeli-pembeli rumah dan juga sidang media tertutup. Jadi kalau lepas ni penipuan ni terus berlaku, dah orang datang buat agen di PM macam mana? Okey, boleh saya tahu penipuan di mahkamah mana? Mahkamah mana? Atas discharge ke mana? Discharge ni mana? Tak, kita menerima aduan. Kita persatuan pembina. Okey, taruh aduan lah ni. Ya, betul. Okay, sebab tu kita nak pergi tanya dia. Kenapa discharge atas akta penipuan pula sekarang? Ada apa-apa surat dengan puan jangan salah faham. Kita bukan bila detect satu penipuan, saya nak tengok surat daripada mahkamah mana. Mahkamah ni lain. Mahkamah ni kalau ada tuntutan civil. Tak ada aduan. Tak. Puan kena faham. Kita bukan datang sini sebagai bailiff ke, kita bukan datang sini sebagai bawa. Tapi bila menggunakan satu ayat penipuan tu, saya nak tengok source daripada mana. Kita sekarang ni macam ni, kita puan kena faham. Kita persatuan pengguna. Okey, persatuan pengguna. Pengguna ada masalah, dia bayar duit rumah tak dapat. Betul. Jadi dia nak tanya, dia jumpa kita. Jadi kita nak tanya lah Dua Iman. Kita panggil dia datang ke pejabat. Waktu hari sesi sidang media, bukan sidang media, kita ada sesi. Kita panggil dia. Omar datang, dia tak datang. Anggun datang. Kenapa dia tak datang? Okey, macam ni. Untuk bersama dengan Datuk Boy Iman, saya tak boleh bagi apa-apa pencerahan. Untuk tunggu saja. Kalau Datuk datang, baik dia ada datanglah. Jadi saya tak boleh menjawab oleh pihak Datuk Iman. Okey, jadi kami datang. Kalau kami nak tanya dengan peguam-peguam yang ada di dalam berkenaan dengan kes penipuan ni, boleh? Kena tunggu peguam keluar. Okey, tak apa. Puan accountant kan? Puan accountant. Puan ada tahu tak yang bahawa dia dah terima duit? Puan accountant apa? DBI Property ke DBI Teknologi? Teknologi. Property puan ada terlibat tak? Sama ah, property tak ada kena-mengena dengan dia. Okey, setakat yang ada sekarang ni berapa collection yang dah buat dah? Maaf, itu rahsia syarikat. Saya tak boleh keluarkan rahsia syarikat sewenang-wenangnya. Tak, saya takut macam ni. Lepas tahun nanti, tiba-tiba puan buka kata, saya accountant dulu. Dia jadi macam ni puan, masalah dia puan. Cerita dia sama dengan puan. Kita siasat dia sekali. Silakan. Tak, bila kata bila dah ada rugi, baru kata saya dulu, sekarang lain. Masalah rugi atau untung itu adalah di bawah syarikat, bukan di bawah klien kami. Puan cakap senang dah sebab bukan duit puan. Dia boleh cakap senang lah. Masalah sekarang ni, penipuan yang dilakukan oleh Puan Iman ni dah merebak di seluruh Malaysia. Sekiranya, dengar saya cakap. Kataan penipuan, saya nak tengok sos daripada mana. Okey, sekarang ni, puan tahu tak rumah-rumah yang lepas dibuat collection still tak siap? Sebab tu saya nak tengok sos. Tak tahu kita saya pernah pergi. Tengok, saya di pihak majikan. Saya nak tengok penipuan. Nak tengok apa? Nak tengok pengadu tu ke? Yang mana tu? Boleh juga. Nak tengok tak? Tengok dalam Facebook. Kan dalam media dah ada. Sekarang ni, Encik menggunakan kataan penipuan. Betul. Okay. Saya nak tengok sos daripada mana. Okey, saya tanya. Kenapa? You sebagai accountant, berapa nilai rumah yang dikeluarkan dalam surat khabar sebanyak harga satu rumah RM50,000 tu, kalau mengikut you accountant, Saya tak nak bersoal jawab dekat sini. Memang tak boleh masuk arah masuk. Pasal kita ada sidang media bersama klien kita. Bersama
sinar media tertutup. Kalau ada apa-apa soal jawab, kita buat kemudian. Apa nama puan? Apa nama puan? Sini puan. Takkan puan. Okey, dengar puan. Kalau cerita tentang kebenaran, kami datang nak tanya beberapa soalan supaya kepada lawyer you. Okey, tunggu biar lawyer kami keluar untuk menjawab soalan. Dah Datuk Bohiman tak datang? Saya tak ada dapat maklumat.